Okey, hari ini masuk hari ketiga berkempen pilihan raya kecil PRK Dun Rantau di Negeri Sembilan. Dan rakan setugas Esra Awani, Rahimah Abdullah, sudah pun berada di rantau sejak beberapa hari lepas untuk memerhati rapat segala perkembangan dan liputan lanjut. Rahimah, sudah masuk hari ketiga sejak penamaan calon tempoh hari. Adakah kempen semakin rancak di antara keempat-empat belah pihak? Ya, terima kasih Lukman. Di bilik berita, memang kempen masuk hari ketiga agak rancak antara terutama bagi dua parti yang bertanding, iaitu bagi Pakatan Harapan dan juga calon daripada Barisan Nasional, merupakan dua parti dominan yang bertanding pada PRK DUN di rantau ini. Dan bagaimanapun, bagi dua calon lagi, iaitu daripada calon bebas, agak kata tidak begitu aktif ya. Bagaimanapun, bagi salah seorang calon bebas, iaitu Mala Rajaram, beliau pada esok mungkin akan membawa calon daripada Semenyih sebelum ini, iaitu calon bebas daripada Semenyih, iaitu Angka Kentang, pada esok hari. Tapi untuk confirmationnya, kita akan tahu pada esok hari. Dan bagaimanapun, bagi kami di Esra Awani hari ini turut menumpukan kepada isu-isu rakyat, iaitu terutama dalam mewujudkan peluang pekerjaan di kalangan anak muda di rantau ini. Dan kita ikuti dulu apa kata mereka. Tapi bagi saya, perumahan dengan pekerjaan itu penting untuk orang-orang muda. Jadi bantu mereka supaya lebih sentiasa dengan keluarga pun, dekat sama dengan orang tua-tua, tak adalah terbiar kan. Jadi bila ada perumahan, ada pekerjaan, jadi mereka ini dapat berkhidmat untuk kawasan mereka sendiri. Kalau macam sektor-sektor perkilangan, banyak kawasan rantau ni luas. Jadi saya ada kawasan yang boleh dibangunkan untuk sektor perkilangan ni. Jadi tak payah anak-anak muda ni nak keluar. Jadi ekonomi mereka ni dekat sini terjamin jugalah. Bagi saya, peluang pekerjaan masa kini amat tipis bagi untuk remaja yang baru habis sekolah ataupun lepasan daripada student-student kolej. Sebab antaranya peluang pekerjaan yang terlalu tipis bagi mereka, yang untuk tidak cukup untuk macam pelajar, bila masuk dia orang akan cakap apa, company dah terlebih ramai pekerja apa semua. So peluang pekerjaan yang ada perlu tambahkan penambahan untuk pelajar-pelajar yang baru keluar seperti kolej, budak-budak sekolah, supaya mereka dapat berdikari. Macam saya pula, nak cari kerja sekarang memang susah kat sini.